Bank Negara Malaysia BNM maklumkan bank dan penyedia penyematan kewangan bukan bank utama akan mengecualikan fee transaksi bagi perniagaan mikro dan kecil yang menerima pembayaran secara Duit Now QR. Penganalisis Putra Business School UPM Profesor Dato' M. Nasir Samsudin berpandangan pemberian beras import bersubsidi merupakan satu langkah intervensi bersifat sementara yang tidak menjamin kelangsungan untuk jangka masa panjang tetapi boleh melaksanakan sistem abungan harga beras jika kerajaan enggan lagi memberikan subsidi. Mangsa banjir di Kedah semakin berkurangan apabila 1,383 orang daripada 468 keluarga masih ditempatkan di 12 PPS di 4 daerah setakat jam 8 pagi Sabtu. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 601 dan astro.awana.com.